Baik tuan-tuan para hadirin yang saya muliakan InsyaAllah kita pada malam ini Kita masuk tajuk baru Berkenaan silaturahim Ini masalah sekarang Di masyarakat Singapura Dia pun nak jaga juga Silaturahim dengan mak bapa Ada yang bergaduh pasal rumah Jual rumah Harta pusaka Ada yang tak layan adik-beradik sebenarnya sebenarnya kita berjalan sebab Rasulullah hanya menerangkan bahaya dosa baik tuan-tuan siapa-siapa yang ada buku bolehlah hukum ke surat 333 333 hadis 107 buka surat 333 yang saya bacakan di sini tentang hadis Uh, putus silaturahim Hadis 107 okay. orang yang memutuskan silaturahim kekeluargaan serta berumpat di jalanan dan di lautan dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda la yadkhulul jannah Qati'un artinya tidak akan masuk syurga orang yang memutus perk. Kerusinya ke sekolah Dalam hadis ini para ulama menafsirkan perkataan pemutus itu dengan orang yang memutuskan tali rahim Ada juga terdapat sekumpulan para ulama yang menafsirkannya dengan pemutus jalan iaitu berompak di jalan. Sebenarnya kedua-dua perbuatan ini termasuk dalam larangan hadis tersebut. Baik tuan-tuan majlis la yadkhulul janna qati'un tidak masuk syurga قاطع قاطع ni maknanya pemotong atau pemutus jadi ulama menerangkan dia ada dua makna sama ada pemutus silaturahim ataupun pemutus jalanan itu ni tuan-tuan kalau Melayu orang yang merumpak di jalanan ataupun di padang pasir itu dipanggil lanun kan eh, lanun atau kupak uh, di padang pasir itu lanun kalau di laut pun dipanggil lanun jadi dua-dua rasuah sebut maknanya dua-dua termasuk yang pemutus silaturahim pun tak masuk syurga yang pemutus jalanan ataupun yang merumpak di jalanan atau di lautan pun tak masuk syurga itu dua-dua sebab apa dia sebut pemutus? Kalau kita, kalau kita sebut putus Ratu Rahim, kita tahu tak? Tapi ini pemutus jalan. Apa maksud pemutus jalan? Tawtiq. Maksud pemutus jalan ni sebab orang dalam perjalanan nak pergi satu tempat. Kita nak pergi Kolombo ataupun di, di Saudi contohnya, di Padang Pasir. Daripada Madinah nak pergi Tabuk contohnya. Tabuk perjalanan Padang Pasir tiba-tiba ada lanun padang masjid habis terlupa. jadi dia memutus dia memutuskan perjalanan kita nak pergi tabung sampai tengah-tengah jalan terumpak patah balik dia memutuskan perjalanan ada satu ketiga Imam Ghazali pun kena rumpak barang-barang mereka, -barang ini kisah benar berlaku pada Imam Ghazali Rahimahullah keluar sikit tajuk tak perlu, menarik cerita ini Imam Ghazali Beliau ni subhanallah orang nak mencari ilmu ni banyak negeri dia pergi, dia pergi dia pergi Iraq, dia pergi Basra, dia pergi kalau sekarang ni Saudi lah, Jazirah. Satu satu ketika dalam perjalanan dia bawa buku-buku dia tulis. Ilmu yang dia belajar banyak dia tulis dia tak hafal. Dia, dia tulis. Dia tulis, tulis, tulis. Masuk dalam buku adalah sikit duit-duit bawa makanan dia bawa. Dalam perjalanan kena rompak. Imam Ghazali rahimahullah jadi habis barang-barang semua diambil rumpak jadi Imam Ghazali minta kepada perumpah-perumpah kalau kamu nak ambil duit makanan hmm, ambil lah ambil duit-duit pun tak kira tapi buku-buku saya yang saya tulis ni kasih balik lah inilah ilmu bertahun-tahun saya belajar perjalanan jauh ke Iraq ke, ke Baghdad ke dah habis ke tempat saya tulis kat buku ni kalau sudah dirubah ambillah ilmu saya saya tulis jadi menurut riwayat di kepada pandai tapi pandai jahat dia kata wahai tuan kenapalah tuan dibodoh kita ilmu ni kan patut diingat buat apa dia tulis ha, hafal rumpah nak ajar orang tak main lagi rumpah ni zaman dulu lebih sekarang lain nah, jadi dia kata, dia kata. jadi selepas akhirnya perubah tu dibalikkan dia tengok ni apa dah tulisan dia pun yang belajar sangat nak kasi balik buku balik duit makanan dia ambil selepas kejadian ini tuan-tuan Imam Ghazali Tuan, Rahimullah dia belajar dia berubah tu dia kata selepas itu ilmu yang dia belajar dia cuba hafal semua jarang untuk boleh dihafal apa hafal, hafal, hafal. Uh, Jadi ini yang bagus juga lah mana ni. Ini masing-masing kita -masing punya kita punya ketajaman akal kita. Ada orang dia boleh cepat hafal, dia ada yang mungkin lambat. Uh, jadi balik semula berkenaan tidak masuk syurga orang yang pemutus. Jadi maksud pemutus ni ulama menerangkan ada dua makna. Satu silaturahim, putus satu Rahim Satu lagi putus Jalanan ha, Sebab dia mengacau Dahulu setiap hari di Somal Terkenal Sampai buat filem katanya Somalia Somal terkenal tempat kawasan perairan Somal tu Tempat lanur katanya Yang jadi lanun pula kurus Kurus kering katanya. Jadi dia Dia punya tu yang orang takut Baik, saya bacakan -baca di sini Muka surat 334 Dalam hadis Yang lain pula Baginda ada bersabda Ar-Rahim Bil bil'arshi Taqulu man wasalani Wasalahullah Wa man kata'ani kata'Allah Artinya Ar Rahim iaitu tali silatul Rahim itu Tergantung di arash Di arash Tuhan Dia berkata Sesiapa yang menyambung hubunganku Maka Allah akan menyambung hubungan kepadanya Dan sesiapa yang memutuskanku Maka Allah akan memutuskan perhubungan dengan Ini pun hadis Bukhari dan Muslim okay. Maknanya hadis ini menyebut Di singgah sana Allah SWT Arash yang dimanggil singgah sana Arash Arash ini adalah makhluk Allah Ta'ala yang paling besar menurut ahli tafsir Al-Arash atau bersinggah sana Allah Ta'ala makhluk Allah Ta'ala yang paling besar Arash okay. macam mana nak tahu besar atau tidak Nabi pernah beritahu kalau nak banding dia gini tujuh langit dengan Al-Kursi dengan Arash tujuh langit Sudah besar lah. sekarang manusia nak hantar nak hantar orang pergi Mars ke jauh baru mas, sedangkan ada galaksi Rasulullah menerangkan besarnya tujuh langit ni dengan Al-Kursi Al-Kursi itu makhluk Allah Ta'ala ibarat seperti cincin yang dicampakkan di tengah-tengah padang jadi cincin tu ibarat tujuh langit dan Al-Kursi ni kursi itu ibarat padang besarnya Al-Kursi itu dibanding dengan tujuh langit boleh faham ya? baik, sekarang Al-Kursi kita baca surah ayat kursi kan wasi'a kursi samawat wal ard luas kursi ni luas langit dan bumi baik <tuh> bagaimana dengan arasy makhluk Allah taala yang paling besar ni? Ya? jadi al kursi ini kalau besar dibandingkan dengan arasy ibarat macam satu Batu-batu kecil itu... Dicampakkan di tengah padang pasir... Maka batu-batu kecil itu... Atau pencincin itu... Ibarat al kursi Dan padang pasir yang luas ini... Ibarat Arash... Sehingga sana Allah Subhanahu Jadi kalau dah si... Tujuh langit dibandingkan kursi kecil... Dan Al-Qursi dibandingkan Arash kecil... Kita ni apa jadi? Manusia ni tuan... Jam. Kecil dah. dah lah kecil Tinggal di Singapura Kecil lagi Singapura Kawasan Asia Asia Dunia dah kecil ha. Sebab itu kita ni Kalau lihat Semut Lihat semut jalan. Jadi Kita ada belas kasihan Nabi pun ada larang Bunuh semut Tanpa sebab Sebab itu kalau kita Lihat daripada Kepal terbang Kita tengok Manusia ke bawah tu Macam semut kecil tapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala benda yang kecil dan yang besar pun semua Allah Taala tahu sekecil-kecil kuman pun Allah Taala memberi rezeki sekecil-kecil kuman pun Allah Taala beri rezeki jadi balik kepada arwah ini singgasana sana Allah Taala yang makhluk Allah yang besar ini. Ar-Rahim Ar-Rahim ni katanya Mu'allaf tu bergayut bergantung di arash Satu makhluk juga Dan dia berkata Sesiapa yang menyambungkan aku Maka Allah akan menyambungkannya Dan sesiapa yang memutuskan aku Iaitu Rahim Surat Rahim ni Allah Ta'ala akan memutuskan Ada nah, maknanya Besarnya hubungan silaturahim Dalam Islam Yang main-main tuan-tuan Jangan kerana sikit ke pasal Duit ke pasal Putus Saudara Maruf putus uh, Hubungan dengan mak bapak dan sebagainya Macam contohnya Rasulullah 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 kita ambil contoh Nabi yang paling baguslah lah contohnya Nabi macam mana pun dihina, dicaci Bukan orang lain Pakciknya sendiri, keluarganya sendiri Dihina Tetap Rasulullah Menyambung suratul rahim Jumpa pun salam Jumpa pun bercakap dengan baik Walaupun mereka pun masa muka Walaupun mereka Berjauhan Tapi tetap hmm. Jadi macam kita tuan-tuan Kalau ada adik-beradik Sepupu Pakcik-pakcik yang tak suka dengan kita Tuduh kita macam-macam hmm. Kalau jumpa salam saja Assalamualaikum Cik yang berkembang Dia muka masam dia. Tak apa biar kata dia. dia yang sakit kita tak sakit uh, senyum kalau lah mudah-mudahan si haji uh, macam mana kerja hmm, nyampah aku balik. uh, biarlah. orang macam ini darah ada pakai kena darah tinggi kita relax je tak boleh susah tak ada sebab kita dah belajar malam ini kena hubungkan silaturahim dengan baik. Hmm. Macam ada satu orang Allah cerita dengan saya, dia bergaduh family family. Ini masalah biasa lah masalah family ni apa pasal harta. pasal apa tak puas hati. Jadi dia cerita dengan saya dia kata dia nampak family dia adalah bergaduh ni. Dia tak layan. family dia tak layan dia punya, ada beradik tu dia tak Jadi ada beradik dia buat, buat fitnah lagi. Dia buat fitnah, dia buat fitnah lagi. Dia tengok tu si orang ni dia jumpa kita pun tak salah, dia jumpa masa pun. dia ada buat, padahal dia dah buat fitnah lah, dia fitnah kan? Jadi kita jangan, kita dah nampak secara mara ke sepupu kandil-kandil yang kita pernah Assalamualaikum, Bapak tanya berapa ketika? Walaupun dia hina kita, canci kita fitnah, tak pun lah biar Tetap kita, berusaha tu berapa. Dia kalimat silaturahim itu, kalimat Arab rahim tu pun arab bahasa sila, sila, Arab silatur eh bahasa Arab kita pun sebut Rahim maknanya hubungan keakraban antara sesama dan ahli keluarga Rahim dan uh, subhanallah contohlah kita lihat kalimat rahim ni pula kita datang ni pula lahir daripada daripada rahim ibu ibu kita kalimah rahim ni bukan sahaja mu'allaf mu'allafatun ha? Eh? dia berpaut di al-arash al-rahim malahan kita datang pun daripada rahim mak kita ini perkara yang sungguh aneh kita sekarang dah besar dah sebagai seorang eh, yang tubuh besar tapi asal kita yang kecil daripada rahim itu dan dalam rahim ibu itu pula tidak dikacau. Mana kita boleh menyus, kita boleh ada makanan, kita boleh bernafas, kita membesar dalam rahim. Kemudian yang hirai pula, apabila kita nak keluar dari rahim. Nanti lepas tepi selaput, lepas cover badan kita pula dah. Nanti kalau nak keluar tu, doktor kata kena cepat-cepat keluar baby tu, supaya tak lemas dalam perut budi sebab tu kalau kita dah nak melahirkan, daun-daun besar cepat-cepat kena, kena tarik keluar kalau sedut keluar, keluarkan kalau tidak, rambang bijak, tak keluar doktor akan buat operasi, keluarkan pasal apa kalau tidak, lemas budak eh lemas budak, tapi anda 9 bulan, 8 bulan dalam perut tak lemas-lemas itulah dinamakan rahim kasih sayang rahim ni makna kasih sayang kasih sayang Allah Ta'ala kepada ibu dan anak dan kasih sayang ibu dengan anak itu sendiri sebab itu banyak saya dengar cerita ibu-ibu ni kalau mengandung jangan <coughs> suka main dah ada cerita betul Ah, <laughs> ha, tengok anak-anak dia besar anak dia suka main maksudnya pasal? oh pasal mak dia dulu pun suka main game anak main game lebih satu pula anak dia uh, bagus pula dengan Quran pasal mak dia rajin baca Quran jadi budak dia boleh terikut perangai mak ada satu kali mak pernah kena sebab ialah kadang ada suami dia jenis marah uh, marah biran dia sebab eh. jadi anak tu keluar dia ada macam bilak-bilak macam tu maknanya kesan pada mak tu pergi kepada anak tu Ha, jadi tuan-tuan siapa-siapa yang ada isteri yang nak mengandung tolong bilang isterinya jangan suka main <laughs> nanti anak besar main game. betul tu kan bukan saya cakap banyak yang mendengar Al-Quran ataupun ketika malam tu baby kalau perlu tu banjirkan selawat Baca zikir jadi budak lah besar ni dia mudah sedap dengar Al-Quran pun dengan zikir dia suka Jangan buat benda-benda tak seluruh, dan tiada begitu. Ini ini saya dah dengar daripada orang-orang yang cerita pengalaman mereka. Jadi balik kepada Rahim ya. Rahim ni bukan saja bergantung di arash tetapi Rahim kita lahir daripada Rahim ibu. Dan Rahim itu sendiri maknanya kasih sayang. Dalam Rahim itu kita bernafas, kita membesar, kita makan kat situ. Tapi subhanallah, kita boleh nak keluar, kita keluar cepat-cepat, atau -cepat, tidak lemas nanti lepas juga jadi macam mana tu tuan saya rasa mungkin ada yang bertanya baik, kalau dah putus Ratu Rahim, tak masuk syurga tapi macam mana, saya ada masalah dengan adik beradik contohnya, saya ada masalah dengan mak bapak saya saya ada masalah dengan mak mertua. ada masalah dengan uh, sepupu macam mana masuk neraka ni jadi kesimpulannya tuan-tuan Para hadirin yang saya kulihkan Walaupun hadis menyebut Tidak masuk syurga orang yang memutus silaturahim Tapi para ulama mengatakan Maksudnya ialah orang yang menghalalkan Putus silaturahim Halal tak maknanya Apa kamu putus silaturahim dengan mak bapak kamu Adik Al berani Alah ini semua orang tak guna lah Ini semua ah, Ini tak boleh Tapi kalau ada sebab Contohnya sebab dia putus Satu Rahim pasal Dia ada sakit darah tinggi Jadi dia tak boleh jumpa family dia Pasal family dia suka Cakap, tegur, tegur, cakap Jadi dia telah jumpa Darah pun naik dah eh, Darah tinggi pun hit jadi Dia jadi gaduh lah saya, tak, saya tak campur sangat lah Nanti gaduh ha, Itu lain Tapi kalau dia halal Dan putus lah semua orang Dia kata dia Manusia tak guna Tak boleh Ini yang tak masuk Tak boleh tak boleh